tengok balik kepada JKR and so on. Kita go through tengok. Okay, kita dah buat dah. Nanti kita akan indent dia lah. Okay, baik. Sekarang kita dah type dalam macam ni kan. Tapi yang ni kita tak, yang ni JKR tak masuk duration dengan cost, tapi kita dah masuk JKR dah. Mudah kan. Sekali kita tengok kan lah. Tak payah buka tutup, buka tutup kan. Dia kata key in all works component in task name column. Ini dia orang ni ada apa? Dah 22 task lah, tapi kita 28 lah. Lepas tu dia kata apa? Click right task mode column, insert column WBS. Kita dah buat dah tadi kan. Buat tak? Insert column. Lepas tu pilih WBS, kita pun dah buat dah. Kan? Inserting WBS codes. WBS code will be show in the WBS column. Sama orang kita kan. Sama orang kita nampak. Sama orang. Okay, lepas tu. Okay. Select all work component from ID 2 to ID 22. To create WBS level 2. Atas ribbon indent icon in shadow group. Okay, dia kata apa? 7, 8, yeah. Indent in shadow group. No shadow group. Apa nak highlight semua tu kecuali tajuk atas saja highlight. Okay. Then lepas tu tengok apa jadi. Ada jadi level 2. Level 2 tu. Cepat. Mari kita buat lah. Klik ID 2 hingga ID 28. Kemudian pergi dekat ribbon. Task. Task ribbon. Lepas tu. And then. This task become a subtask. Creating a hierarchy will help you better organize your task. Klik. Ha, dapat tak? Ha, dah dapat dah. Ini level 1. Semua ni level 2. yang level 1 ni dah jadi automatik. Dia bold. Dihitamkan secara automatik. Kita tengok. Nampak. Ha? Dah hitam bold lah. Ha? Level 1 ni level 2. Okay, baik. Repeat step 6 to 8 to create WBS level 3 for preliminaries block A and block B. And semua sub-sub ni besok breakdown lagi. Breakdown lagi. Breakdown lagi untuk dapatkan level 3. Okay, level 3 ya. Jom kita buat. Cuba kita tengok. Kita pilihkan prelim. Kan, highlight insurance hingga mobilize. Lepas tu indent task. Ha, dapat dah level 3. Tu cari lagi. CNS. Tu highlight as well sampai robbing indent task. Okay. Lepas tu determine pula hingga last premier bawah kita kan then wiring BB board. Okay, baik. CNA kita dengan MNE ni duduk dalam mana kerja-kerja bangunan. Okay, mana bangunan ke highlight sampai BB board. CNS, highlight sampai keyboard. And then dia nampak tak? Dia faham tak? Tuan-tuan, kat sini kita dapat di ada apa? Level 1, level 2, level 3. Level 3. Lepas tu dia kembali ke level 2, level 3, level 4.
Lepas tu dia kembalikan level 3, level 4. Lepas tu level 3, level 4. Lepas tu level 2. Lepas tu tuan-tuan, lah. Siapa tak dapat? Dia beritahu saya tak siapa tak dapat. Tuan-tuan. Ada siapa-siapa yang tak dapat dah? Cuba tengok dah. Level 3. Okay, next pula. Shading task mode. Tuan-tuan boleh tak ada tuan-tuan? Kalau tak boleh, saya tak nak proceed lagi. Cuba try. Macam mana tuan-tuan? Boleh ha? Boleh. Okay, baik. Okay. Okay, next step. Next step ialah scheduling task mode. Manual or auto. By default. Task scheduling is... sorry. Task scheduling in MS project is manual mode. Switching task scheduling from manual mode to auto mode is to allow Microsoft Project to calculate project duration automatically. Step dia. Klik highlight semua. Klik auto schedule. Ensure all new inserted activity are converted to auto schedule mode by following the above step. Nampak tak? Ini manual schedule. Manual schedule simbol dia macam ni lah. Selalu ni ada yang auto schedule punya simbol. Kebanyakannya manual schedule lah. And then dia punya duration dia ni kan. Tapi kita dapat ada duration yang sehat lah. Tak apa, tak berisau lah. Lepas tu tengok ni simbol dekat graphical part. Ataupun gun part lah, gun table. Kalau auto schedule ni, simbol dia akan jadi macam ni lah. Dan dia akan keluar simbol dekat graphical part macam ni. And then basic simbol dia, summary task akan jadi macam ni. Subtask akan jadi macam ni. Milestone. Recurring task. Recurring. Kita buat recurring. Okay, baik. Okay, sekarang ni kita highlight semua. Klik sini ya. Highlight semua. Lepas tu pergi ke auto schedule. Auto schedule. Auto schedule. Automatically calculate the start, finish and duration value for this task based on dependency, constraint, calendar and other factors. Klik. Nampak tak? Boleh lah. Ini dia nampak macam ni sikit lah. Banyak risau. Nanti kita akan adjust lah kepada move project dia. Okay, baik. Sekarang ni kita dah ubah auto schedule lah semua kan. Auto schedule lah. 9, 4, 9, 4, 9, 6. Oh, kenapa dia 1.6? Sebab dekat project information ni kita set 1.6 tarikh. Jadi untuk melirukkan keadaan, kita kena set project start date. Project start date dulu lah, no? Bila start date dulu nanti, untuk project finish date tu kita akan adjust menggunakan predecessor. Kita letak 1 hari bulan 1 2024, no? 1 bulan 2024. Okay, baik. Project start date. Nampak?
Tapi kenapa dia tak boleh satu hari? Sebab apa? Kita dikira cuti tadi. Cuti New Year kan. Okay. Next step. Aku tengok kita nak buat. Cuba tengok. JKR ni. Kerasa ni masa dia samarita ni sertas. Ha? Sertas. Milestone nak kata penerangan dia. Task with zero. Duration are indicate as milestone in project duration. Key in duration 0D. What is it? Event with single date. Master symbol will be shown in the gunbar. Gunbar dekat ni lah. Graphical partner lah. Gunbar. Boleh lah ni. Kosong, kosong, kosong. Kosong, kosong. Sebab master lah. Master ni. Gunbar ni standard JKR. Creating master. Okay, baik. Kita cuba ajar sini. Okay. Sekarang ni highlight semua. Kan? Highlight semua. Ya, yeah. Lepas tu pergi ke ribbon, task, klik link. Nampak tu? Link dia selected task. You can link task so one can start until the others is finished. You can also link task in others way, such as to start link, and two task need to start at the same time. Klik ya, eh? Ada bot. Dah start dah. Ya, bot dah start dah. Nampak. View entire project. Ada bot. Tu. Sebelum ni dia tak ada di sini kan? Cuba tengok. Sebelum dia jadi macam ni. View entire nampak macam ni kan. Jadi kita highlight semua task ribbon. Lepas tu link dia selected task. View entire. Boleh tuan-tuan lah? Boleh tuan-tuan lah? Boleh tak tuan-tuan? Katakanlah projek kita tu lain minta bermula juga satu dengan satu. Jadi kita kena make Monday January. Sebab apa? Nak ikut SST, surat setuju terima. Walaupun kita declare nanti cuti, tapi kontrak agreement ni lagi valid lah kan. Lagi take procedure lah. Tak apa, tak ada masalah. Satu dengan satu. Baik, tuan-tuan semua. Boleh tak? Tuan-tuan.